Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk minggu ni dengan minggu depan, kita akan fokus on chapter 19. Alright, okay? Okay. Now kita tengok, so this one, kalau awak tengok dalam awak punya kamera, this is, dia bukan mirror image ni memang tangan kanan saya, maksudnya dia akan sebelah kiri awak, betul Sebab dekat saya punya phone ni Betul-betul. mirror image. Tapi dekat laptop ni saya nampaklah ni tangan kanan saya. Sebab kita akan guna banyak tangan kanan hari ini. So, saya tak nak awak terkeliru. Alright, hari ini kita akan masuk chapter 19. 19 which is ada 3 part. Awak akan tengok part introduction. Introduction ni kita ada satu definition yang awak kena tahu. Okay. Yang kedua, kita akan tengok magnetic field. So, magnetic field ni dia akan dikenali sebagai B. Sebabkan dia vektor, saya letak anak panah kat atas. So, B magnetic field ni awak akan consider on bar magnet. Dan juga dekat current carrying wire. Wire yang ada current. Wire yang bawa current. So, current carrying wire. So, current carrying wire ni pula dia terbahagi kepada 3. Nanti kita akan tengok ketiga-tiga ni. Kemudian kita ada magnetic force which is kita kenali sebagai F. Okay, F biasalah force kan. Tapi if in your situation, kalau kita consider electric force dan magnetic force sekali, kita akan letak magnetic force as B, FB, dan untuk electric force sebagai FE. Okay, so electric force which is awak akan dapat FE. Kat sini FB untuk magnetic force dan FE untuk electric force. Okay. Okay, kedua-dua ni adalah vektor. So, bila vektor, awak nak tambah dua objek, macam contoh nak tambah B1 dengan B2, awak kena guna vektor sum. Right? Saya tengok masih ramai lagi yang terkeliru. Which is electric field dia tambah macam tu saja. E kan. Dalam quiz tu, awak tambah je. Awak tak ada buat vektor sum. Salah Alright. Now kita tengok this is learning outcome for 90.1 and 19.2. This is 19.1. This is 19.2. So awak kena tahu macam mana nak state the law of pole, which is attraction dengan repulsion. Lepas tu kena tahu macam mana nak draw magnetic field line for current carrying conductor sahaja. Tapi awak kena tahu juga macam mana untuk bar magnet tu macam mana dia punya magnetic field line. Okay. Lepas tu kita akan guna use appropriate hand rule. So hand rule ni cuma tangan kanan sahaja. Right hand rule. Dan untuk this chapter awak akan ada 3 hand rule lah. Hand rule yang awak kena guna untuk menentukan direction of magnetic field. So from the hand rule ni awak boleh tentukan the magnetic field punya direction dan juga magnetic force punya direction. Okay, this magnetic force ni dah masuk 19.3 lah. And then you need to state the Ampere law. Apa itu Ampere law? Right? Okay. Dan awak kena tahu macam mana nak kira B for straight wire. Inilah current carrying conductor ada 3. Which is yang pertama awak akan ada straight long wire. Dia macam tu je, straight long wire. Yang kedua awak ada circular wire ataupun loop. Nanti kita akan tengok dia boleh jadi petak juga. So awak akan ada circular loop. Dan yang ketiga awak akan ada solenoid. Saya dah tahu, saya yakin yang awak dah pernah dengar apa itu solenoid. So this is solenoid. Bentuk dia macam ni. So awak kena tahu macam mana nak tentukan B magnetic field for these 3 situation. Alright. Now kita tengok a magnet adalah material yang produce magnetic field. So apa-apa bahan yang ada karakteristik of magnet, dia akan ada magnetic field. Okay. Magnetic field ni dia sama je macam electric field. Kita tak boleh nampak dia.
Tapi kita untuk magnetic field, kita boleh tahu dia punya effects of magnetic field macam mana. Kita boleh trace dia. Yang pertama melalui magnetic compass. So you have a compass. Okay, you have a compass. Dan ada jarum kan. So kompas ni sebenarnya dia adalah magnet juga kan. So magnet dia, this is not pole. Nanti awak akan tengok this is not pole. This is south pole. So north pole akan sentiasa mengarah ke utara bumi kan. Utara bumi. Dia akan sentiasa mengarah ke utara bumi. Tapi disebabkan dia adalah magnet, so you tahu magnet, saya dah tahu, awak mesti tahu dia lah. Magnet ni, knots, dia akan sentiasa menghala ke source. So, ke mana-mana lah dia akan menghala ke source. Knot ni dia akan seeking source of magnet. So, if you put a compass around a bar magnet, dia punya magnetic field ni, you akan perasan dia punya magnet akan follow, dia punya jarum ni akan follow shape of a magnetic field. So kalau kat sini dia ke sana lah. Sana. Lepas tu dia akan follow dia macam tu. Nanti you akan tengok. Dan awak punya jarum magnet ni dia akan mencari source of this magnet. So from here kita boleh tahu kat mana source of bar magnet, kat mana dia punya knot based on this compass. Yang kedua, dia akan serakkan iron filling. Iron filling ni serbuk besi. So bila awak letak magnet, lepas tu awak letak kertas dekat atas magnet tu and you taburkan iron filling tu. So iron filling tu akan bergerak, dia akan bergerak lah mengikut satu aluran. Aluran tu kalau kita belajar selepas ni, dia adalah magnetic field. Dia adalah bentuk dia sama dengan bentuk magnetic field. Contoh kat sini lah. You will get the same shape as magnetic field. Right? Okay. Magnet dia terbahagi kepada 3. Yang pertama adalah permanent magnet. Yang kedua adalah ferromagnetic material, which is ferromagnetic magnet. Dan yang ketiga adalah electromagnet. Okay, permanent magnet adalah objek yang memang dia karakteristik of magnet dia kekal, which is dia tertarik antara satu sama lain. Lepas tu bila kita gantungkan dia, dia akan dia punya utara akan menghadap north pole, dia akan menghadap utara bumi, macam itulah. So that is permanent magnet. Permanent magnet ni biasanya dia terhasil daripada gabungan beberapa bahan. So yang pertama sekali dia dibuat daripada air lah, tapi dia kena campur. Dia campur tu you akan tengok dalam you punya periodic table, biasanya yang bahagian bawah-bawah tu yang kita rasa benda asing tu kan. So that's one, dia gabung beberapa material dan dia jadi permanent magnet. Okay. So permanent magnet ni terhasil apabila dia berada di dalam bumi terlalu lama dan dia telah didedahkan dengan magnetic field of earth. Bumi punya magnetic field. Jadi dia punya atom tu dah tersusun mengikut magnetic field earth magnetic field, menjadikan dia jadi permanent magnet. Tapi dalam masa jangka yang sangat lama, dia juga akan hilang dia punya karakteristik lah. Yang paling cepat dia hilang apabila dia jatuh. Dia jatuh, you baling dia ke, you hentak dia ke, dia punya magnetic karakteristik tu akan berkurang. Ciri-ciri magnet dia akan berkurang. Okey, yang kedua adalah ferromagnetic material. Ferromagnetic material ni adalah apa-apa bahan yang boleh ditarik oleh magnet. Dia tak ada sifat magnet dia sendiri. Maksudnya contohnya besi kan. Besi, you rapatkan 2 besi, dia tak akan tertarik pun. Okey, tapi dia boleh ditarik oleh magnet. Dia boleh ditarik magnet, kita panggil dia sebagai ferromagnetic material. Besi apa lagi? Aluminium boleh? Aluminium tak boleh. Apa lagi? Nikel, kobalt, semua tu adalah boleh ditarik oleh magnet. So apabila dia berdekatan dengan magnet ataupun dia bercantum dengan permanent magnet, awak punya bahan tu akan jadi magnet sementara. Dia akan jadi magnet sementara. So
kita boleh juga jadikan dia sebagai magnet. Contohnya awak nak tarik, awak nak angkat kereta kan. So awak guna satu magnet. Magnet tu bukan benda magnet lah, kita panggil elektromagnet. So bila awak angkat kereta tu, besi-besi yang keliling kereta tu pun akan tertarik ke arah kereta tu. Sebab kereta tu dah jadi ferromagnetic magnet. Okay. Yang ketiga adalah elektromagnet. So elektromagnet ni dia adalah secara arm dia adalah coil of wire ataupun solenoid. Okay, solenoid. So any solenoid yang bawa current ataupun any wire yang bawa current, dia akan ada karakteristik of magnet. So awak ada wire, so wire tu dia ada je mengalirnya current, dia akan ada elektromagnet. Dia akan ada magnet karakteristik. So kita panggil dia sebagai elektromagnet. Apabila current tu kita stopkan, you will have no elektromagnet dah. Awak dah tak jadi elektromagnet. Okay. Alright, so this one, this is the law of pole. Ini masuk dalam silibus awak. Apa itu pole force law ataupun law of pole? Senang je, which is awak kena tahu like magnetic pole repels dan unlike pole mesti attract. So kalau dia jumpa knot dengan knot, knot jumpa knot ataupun sword jumpa sword, awak kena repel. Awak punya magnet akan repel to each other. Tapi kalau awak jumpa knots dengan sword, tak kisahlah knot tu belah mana, sword belah mana, awak akan ada attraction. Attraction of magnet. Okay. Dan magnet ni, dia tak boleh separate from each other. Okay. Contoh you ada electric field kan. Electric field, awak ada satu rod. Okay, satu rod ni awak dah gosokkan dia dengan lantai ke apa ke. So satu part ni dia terlebih elektron. Dia terlebih elektron, so dia jadi negatif lah. Lepas tu yang sebelah lagi akan jadi positif. And then you potong kat tengah. You potong kat tengah, you akan dapat dua rod, which is this one is positive, this one is negative. This is untuk electric field. So untuk electric field, you boleh ada satu charge berasingan. Positif dengan negatif awak boleh berasingan. Tapi untuk magnet tak boleh. If you have a bar of magnet, this is not, this is short, awak belah kat tengah dia, awak tak dapat satu magnet not, satu magnet short, tak dapat. Awak akan dapat balik dua magnet. Which is magnet tu akan rearrange, awak akan dapat di sini not, di sini short, di sini not, di sini short. So awak akan dapat dua magnet. Dia tak sama dengan electric field. So electric field kalau awak belah dia, dia boleh dapat satu mono charge. Kalau magnet, bila awak potong dia, awak akan dapat dua magnet. Okay. Dia sekarang ni ada kajian untuk mencari monopoles magnet lah. Yang tu masih lagi dalam kajian, masih lagi orang tak jumpa. Dalam cerita kalau awak layan cerita Big Bang Theory, adalah satu episod yang berkenaan dengan magnetic pole ni, monomagnetic pole. Itu kelakar lah cerita dia. Okay. Alright, lepas tu, kalau awak tengok dalam buku awak tu, dia ada cerita pasal Earth's geographic pole dengan Earth magnetic pole. Macam panjang-panjang kan. So that one sebenarnya should not be in your syllabus. Tapi dia letak kat situ untuk your information. Okay, sekarang ni kita ada Earth geographic pole dengan Earth's magnetic pole. So dua benda ni dia opposite to each other. Okay, you have Earth geographic pole. Awak tahulah, saya ni tak mahir sangat pasal geografik ni. Tapi saya tahulah dekat atas ni dia adalah North Pole of Earth. North Pole of Earth. Ataupun untuk bezakan dia, dia letak sebagai Earth's geographic pole. Dan yang kat bawah ni, dia adalah South Pole of Earth. South Pole of Earth. Okay. Okay. Bila you berada di mana-mana tempat di bumi ni, and you have a compass, okay, your compass will, direction dia akan menunjukkan ke arah utara bumi. Okay, dia akan menunjukkan ke arah utara bumi. This is north.
This is dia punya sword kan, tadi kita tengok kan. Dia punya anak panah tu dekat atas adalah knot, dekat bawah adalah sword. Walau bagaimanapun, you know that this knot of the compass akan cari sword of another compass. Dia akan mengarah ke arah sword of another compass. So it can be said that seolah-olah bumi ni, dekat tengah-tengah bumi tu ada satu giant magnetic bar, which is dia punya sword magnetic pole adalah sama dengan north pole of Earth. Dia lari sikit je lah, tapi kita boleh katakan kedudukan dia sama. So kat sini awak akan ada sword magnetic pole. Itu je lah yang dia nak cerita kat sini. Dia nak bagi tahu yang north pole of Earth is equal to south magnetic pole of Earth lah. So sebenarnya this giant magnetic bar ni secara imagination sahaja. And Earth's magnetic field ni terhasil daripada core of Earth. Banyak kajian yang menunjukkan dia kata dia terhasil daripada kerak bumi. Tapi ada juga yang buat kajian, buat assumption yang it is from kita tahu dalam kerak bumi tu kita ada aliran magma. Saya pun tak ingat dah. So you have cecair kat dalam tu which is very very hot. So bila awak ada bahan yang very very hot, awak akan ada charges. Dia akan berpisah kan, positif negatif dia akan berpisah, which is macam dalam plasma tu. So bila charge dia berpisah dan charge dia pula bergerak, kita akan ada current. Ingat current is any charge yang moving. So current, bila ada current, awak akan ada magnetic field. Nanti awak akan tengoklah macam mana current tu boleh membentuk magnetic field. So bila ada magnetic field, that's why kita punya bumi ni ada magnetic field. Dan magnetic field ni kita boleh gambarkan dia sebagai force field that cover Earth and protect our planet from solar radiation. Dia adalah bila ada magnetic field, dia akan ada bila ada charge yang menghampiri magnetic field tu, charge tu akan ada magnetic force. So dia akan deflect, dia akan dibawa lari daripada bumi. That's why kita protect from the solar radiation. Dalam solar radiation ni pun ada charges. Alright. And Earth can be assumed as one big magnet. And its magnetic field is like magnetic field of bar magnet lah. Jadi kita akan tengok awak punya B of Earth tu lebih kurang macam bar magnet punya B. B magnetic field. Okay. Dan kat sini dia kata compass needle respond to Earth magnetic field, which is ni saya dah highlightkan merah ni. Sebenarnya dalam buku awak dia tulis magnetic. Tengok balik, the compass needle, mana dah? Point yang terakhir tu. Dia tulis kat situ, the compass needle respond to Earth magnetism. So tukar Earth magnetism tu not magnetic pole. Dia kata pointing to the not magnetic pole, tukar kepada not geographic pole. Okay? And knowing that the magnetic field line always point from north to south. Ni pun sama. Dia tulis kat situ not magnetic. So it is changed to not geographic pole. Okay? Not geographic pole is actually the south pole of magnet inside Earth. Macam saya cerita tadi lah. North pole of Earth is equal to south magnetic pole of Earth inside the Earth. Alright. So this one correction. Tolong betulkan dalam awak punya modul. Alright. So kita akan masuk kepada magnetic field dan magnetic field line. This is same like electric field dengan electric field line. So electric field tu awak punya bacaan dan electric field line tu dia punya line lah. Kita nak tengok dia punya direction of electric field. So kat sini pun sama. Magnetic field which is B adalah awak punya value. Value dia berapa, nilai dia, kekuatan dia. Dan magnetic field line adalah direction of the B. Alright. Okay, magnetic field can be produced by either a magnetic material, which is permanent magnet, or a flow of current, which is electromagnet. Magnetic field line are line of force, represent magnetic field around a magnet. Macam tadi lah,
dia akan menggambarkan awak punya B. Magnetic field line ni, dia gambarkan awak punya direction of B. Oops. And it always leave the north pole and enter the south pole. Dia akan keluar daripada north pole dan dia akan masuk ke south pole. If you can see here, dia keluar daripada north pole, dia akan masuk ke south pole. So you punya direction ni, anak panah awak mesti menghala ke arah south pole. Okay. The closer the field line, the stronger the magnetic field. The stronger magnetic field is near the pole. Makin dekat ni, makin kuat awak punya B. So if you look at here, yang dekat pole ni adalah paling rapat. So bila dia paling rapat, dia adalah paling kuat. Alright, any ferromagnetic material such as iron akan tertarik ke arah magnet. Awak punya besi tu akan tertarik ke arah magnet ni bila dia berada dalam magnetic field region. Bila awak letak besi kat sini, besi ni akan tertarik ke arah magnet ni. Right? Okay, magnetic field dia adalah vektor. Bila dia ada vektor, when you find a magnetic field, you must have magnitude and direction. Okay, dia mesti ada magnitude dan dia mesti ada direction. Direction of magnetic field, awak boleh tentukan menggunakan kompas. So, kita tengok jarum kompas tu. Contoh awak ada bar magnet. Awak ada this bar magnet. Awak nak tahu at this point, mana awak punya B, mana direction of B. So, you put a compass here. You put a compass here. You tengok jarum kompas awak adalah ke atas sikit macam ni. So, kat sini, that is your B. This is B. So, kita boleh cakap juga, B ni, awak punya direction B at a point is tangent to the magnetic field line. Okay, your direction, ni tambah direction of B is tangent to the magnetic field line at that point. Magnetic field line at that point. Contohnya, awak nak cari at this point. Okay, awak nak cari kat sini. Dia punya direction of B at this point. Satu point saja. So, kita cari the line that parallel to this magnet, tangent. Tangent to this line. So, kalau dia tangent, dia adalah something like this. Dan tengok anak panah dia ke mana. Anak panah dia akan follow anak panah dia. So, kat sini anak panah dia akan ke bawah. So, this is the magnetic field at this point. Kalau kat sini pula, awak akan ada B something like this. So, awak punya B is always tangent to the magnetic field line. Right? Ataupun you can have a compass. You bayangkan you letak kompas kat situ. Kalau you letak kompas kat sini, anak panah you akan sama dengan anak panah of the compass akan sama dengan direction of B ni. Okay. Alright. This is the example of magnetic field line for a few bar magnet. So contoh awak ada satu bar magnet, you will have something like this. Macam you ada dua electric field, positif and negatif kan. So dia bentuk dia macam ni. Dia akan from north, dia akan pergi kepada south. Okay. Kalau you have a horseshoe magnet, ladam kuda kan, ataupun bentuk U ni, this is how your magnetic field line will look like. And you can detect that the magnetic field line at the center here is the closer. So closer maksudnya stronger. Strongest. Paling kuat. Okay, then kita akan belajar solenoid nanti. You will know that the magnetic field line of a solenoid will represent a bar magnet. Nampak tak? Dia sama je. Dia punya bentuk dia sama sahaja. Okay. Dan if you have unlike pole, you dekatkan dia, dia akan ada satu line yang bersambung between the first bar magnet to the second bar magnet.
Here you can see that yang kat tengah-tengah ni dia rapat. So maksudnya dia attraction. Dia represent attraction. Okay. Untuk light pole pula, you will have something like this. Dekat tengah-tengah ni awak punya B is equal to 0. This is represent repulsion. Represent repulsion. Okay. Okay. This one, kalau you tengok this gambar, magnetic field line pattern for unlike pole, dia lebih kurang macam dekat sini, yang lukisan ni. So it show that it is an attraction. Untuk yang like pole pula, dia represent this one. Dia sama. Kalau you letak serbuk besi tu, it will show you the magnetic field for repulsion. This one salah ni, the repulsion. Repulsion punya magnetic field. Okay. Kita akan masuk kepada magnetic field from a current carrying conductor. Ataupun saya mungkin akan sebut dia as a wire. Apa-apa conductor yang ada bawa current, dia akan ada magnetic field. So for a moving charge, sebab dalam ni ada current kan, dalam current ada moving charge, right? So when you have a moving charge ataupun a moving charge is a current. When you have a moving charge, you akan ada electric field dan you akan ada magnetic field. Dia beza dengan charge yang static. Okay, charge static hanya akan ada electric field sahaja. Tapi dia bergerak, bila dia bergerak, dia akan ada electric field dan dia akan ada magnetic field. So that's why kita panggil dia sebagai elektromagnet. So dia ditemui oleh Hans Christian Ørsted ni, which is dia perasan apabila dia letakkan kompas berdekatan dengan wire ni, bila tak ada current, semua kompas ni menghala ke arah utara. Tapi apabila dia susun kompas ni dalam bentuk bulatan dan dia alihkan current dekat sini, dia perasan yang kompas tu, a set of kompas tu membentuk seolah-olah bulatan. Kalau tengok sini, anak panah dia seolah-olah membentuk bulatan. Bila dia dekat dengan current yang, dengan wire yang bawa current ni, awak punya kompas ni kita panggil dia sebagai deflects. Dia punya jarum deflect. Jarum dia lari daripada north of earth. Dia lari daripada utara bumi. That's why Ørsted ni dia tahu yang adanya magnetic field dekat around the wire. Okay. Dan from here, daripada penemuan Ørsted ni, Ampere pun perkenalkan electromagnetism. So Ørsted ni dia temukan magnetic field, Ampere dia temukan electromagnetism. So apa kepentingan dua mamat ni? Mamat ke minah ke saya tak tahulah. So you need to have Ampere law. Disebabkan oleh Ampere tadi, awak kena tahu apa itu Ampere law. So Ampere law state that for any closed loop, so awak dah belajar dekat K12 rules, any closed wire kita panggil dia sebagai loop, loop wire lah. Tapi kat sini loop ni dia boleh jadi any, apa panggil, apa-apa sahaja yang tertutup, dia ada panjang, kemudian kita bertemu di hujungnya, kita akan panggil loops. So your loops can have something like circle. Circle pun boleh, bujur pun boleh, ataupun petak. So this one semua kita panggil loop. As long as dia close. Dia close. So loop juga boleh terbentuk seperti gambar rajah ni. So dia boleh ikut suka hati dia lah bentuk dia nak macam mana. So this is also we call it as a loops. Okay. So Ampere law state that for any closed loop path, path ni dia punya panjang lah. The sum of length element time the magnetic field in the direction of the length is equal to mu naught I. Okay, contoh this one. Length element tu adalah this part. So kita panggil this one length element 1,
This one is length elemen 2. This one is length elemen 3. Sebab kita tak boleh nak kira dia sebagai straight kan. Straight macam tu. So kita ambil satu bahagian kecil je yang represent a straight line. So kita panggil dia sebagai length element. So length element ni akan banyaklah. Sampai habis ni contoh you ada sampai length element 500. Contohlah length element 500. So current ni dia akan menghasilkan magnetic field. Dia akan menghasilkan magnetic field. So from here, dia buat pengiraan. Dia ambil magnetic field yang parallel dengan length element tu. Contoh kat sini magnetic field 1 darab dengan length element 1. Lepas tu dia tambah lagi magnetic field yang parallel dengan length element 2 dan darab dengan length element 2. This one B bar ni dia adalah magnetic field that parallel with length element. Ataupun dia tulis dalam ayat ni adalah magnetic field in the direction of length element. So dia benda yang sama. Dia parallel dan dia maksudnya arah dia samalah. Dan dia tambah. So this one 3 pula, length element 3. Tambah sampai habis. So kat sini sampai 500 kan. So kita ada contoh 500 tambah dengan length element of 500. So from here bila dia tambah sampai habis, dia tengok value-nya adalah sama dengan bila dia darabkan mu naught darab dengan current. Current yang dekat wire ni. So it is said that B ni ada summation ni, silap. Dekat buku awak ada summation tak? Ada dekat buku awak summation. Summation B bar delta L is equal to mu naught I. It is said that the summation of magnetic field parallel with length element time length element is equal to mu naught I. So mu naught ni adalah 4 pi darab 10 negatif 7, which is known as magnetic permeability of free space. Jadi dekat vacuum kita akan guna this one. Since your electromagnetics dia tak perlukan space, sebab tu kita guna yang vacuum punya. Okay. Ataupun bila orang tanya you Ampere law, you can have this centered. Atau you boleh guna ayat saja. So Ampere law. Guna ayat pula. Guna equation. Kalau soalan tanya, what is Ampere law? What is Ampere law? Ditulis dia punya equation. B bar delta L is equal to mu naught I. Lepas tu explain. B bar ni adalah magnetic field parallel with length element. Parallel with delta L. Since kat delta L ni kita nak explainkan delta L tu apa. Delta L adalah length element. Ada yang panggil differentiation of L. Sebenarnya dia adalah length element. Sebab kita pecahkan length tu kepada banyak elemen. Okay. Dan mu naught ni awak sebut dia dalam ayat which is magnetic permeability of free space ataupun tulis je 4 pi darab 10 kuasa negatif 7 mesti tulis dia punya unit. Kalau awak tak tulis unit salah lah. Dan ada I which is current. Okay. This is your definition. Okay, saya tak tahu kenapa ada dalam jawapan sebelum ni. Saya tak ingatlah soalan awak ada definition ke tak. So bila saya tanya definition, dia just bahagi yang ni je. Salah Dia tak bagi equation, dia bagi description ni sahaja. Salah. So dia ada 2 markah, which is kat sini 1 markah, kat sini 1 markah lah. Untuk soalan tu, ada soalan yang 1 markah. Kalau soalan 1 markah, 2 betul baru dapat markah. Okay. Kalau soalan macam ni, you bagi equation dapat 1 markah.
Kalau tak bagi diffraction ni, kira dapat 1 markah lah kan. Tapi kalau awak tak bagi equation, tapi awak bagi description ni sahaja, awak punya jawapan salah. Salah terus. Tak dapat markah terus. Lepas tu, ada pula yang dia bagi ayat, dah bagi ayat. Lepas tu dia bagi pula description ni. Equation dia tak bagi. Tapi dia dapatlah markah untuk ayat dia tu. Okay. Now kita proceed with how to determine the magnetic field for the wire. Kita akan ada 3 jenis. Yang pertama adalah long straight wire. Yang kedua adalah circular loops. Dia akan represent circular lah, bulatan. Dan yang ketiga adalah solenoid. Okay, dia ada 3 wire. 3 jenis wire yang awak kena belajar. Dan from all this wire, untuk chapter ni awak akan menemui 3 hand rule. Okay. Dekat sini dia dah letaklah nama dia. Which is this one is right hand rule number 1. This one is right hand rule number 2. And this one dia panggil sebagai right hand grips rule. So nombor RHR nombor 2 dengan grip rule ni. Yang ni saya panggil hand rule 2. Yang ni saya panggil grip rules. Okay, this one is hand rule 1. So, hand rule 2 dengan grip rule ni nampak macam sama. Okay, nampak macam sama. Dia macam tu je kan. Dia genggam dan you have a thumb that pointed out. But for this one, thumb adalah, awak kena ingat yang thumb adalah direction of I. Untuk hand rule nombor 2, thumb adalah direction of I. Tapi untuk grip rules, awak punya thumb adalah direction of B. So, awak tak perlu ingat pun nama dia. Awak cuma tahu macam mana nak guna je. Sebab you need to apply that. Okay. Okay, untuk right hand rule number 1. Ingat tangan kanan ni saya tahu kat sekolah awak guna Fleming left hand rule. Nama dia Fleming. Fleming tu dia guna tangan kiri. So, untuk Fleming, you akan ada dia macam ni kan. So, you have force, velocity. Untuk Fleming, awak akan ada, awak jari telunjuk awak adalah B. Magnetic field. Tapi kita nak guna right hand rule. Sekarang ni saya nak guna right hand rule. Awak akan ada force for your thumb. Jari telunjuk adalah velocity. Dan jari tengah awak adalah magnetic field. Jangan tertukar. Jangan tertukar dengan Fleming left hand rule. So, stick for this chapter. Mesti dah lupa kan SPM kan. So, padam yang tu. Guna this one. Which is right hand rule. Okay, this one kita akan guna dalam force. So, untuk hari ni kita just guna hand rule number 2 and grip rules. Okay. Alright. First, kita akan tengok magnetic field for long and straight wire. Dia long, lepas tu dia straight. Dia kena long dan dia straight. Sebabnya magnetic field dekat bahagian hujung wire tu dia dah lari sikit. So, just kita consider long and straight wire. So, you will have a magnetic field pattern untuk this one. Dia macam seolah-olah close circle center on the wire. So, you have wire. Lepas tu, awak punya magnetic field tu mestilah circle around the wire. Dan kita akan guna hand rule number 2, which is your thumb is your current. Thumb current, maksudnya awak punya jari-jari yang lain tu adalah magnetic field lah. Okay. Okay, the magnetic field, magnitude of the magnetic field produced by this wire. Kalau awak nak cari from distance R, kita akan guna this equations. B equal to mu naught I over 2 pi R. Okay, R tu, contoh kat sini kan, this I. Awak nak cari a point here. Okay, a point here. Contoh saya letak P lah, point P here. Awak nak cari B at here, the magnitude of B. So, awak kena cari distance R ni. So, you can have R something like this. You can have R something like this. Or you can have R something like this. Semua ni dikira distance lah kan. Tapi, you kena ingat, the distance here adalah shortest distance. Shortest distance between
point and wire. Okay, wire. So if you look at here, the shortest distance adalah yang tengah ni. So this one you tak payah kira, yang ni you tak payah ambil kira. So kita akan ambil the shortest distance. This is your R. Yang paling dekat dengan I, ataupun we can say it is perpendicular with the wire. Itu distance yang kita akan consider. Alright? Okay, how to determine the directions? Okay, you have to consider of wire. Okay, macam ni wire dia. So, dia tak kisahlah kalau you ada sengit macam ni pun, you kena tahu macam mana nak tengok dia punya wire. So, we will look at a 3D. 3D punya, maksudnya you have a plane like this. This is your Z. This is your X. This is your Y. So, kita tengok seolah-olah macam tu lah. Saya tahu ada orang yang tak boleh nak membayangkan sangat kan benda ni kan. So, saya nak awak tengok dia like macam ni. So, if you have a circle, it will look like this lah. Macam tu circle dia. Circle ni dia akan parallel dengan XY plane. So, how to determine this? Okay, you have a current. Current awak upward. So, kita akan guna hand rule number 2. Which is your thumb is your current. Ingat tu je. Your thumb is current. So, kita ambil ambil jari awak, ambil tangan awak dan cuba letakkan dekat sini. So, it is look like, macam you ada ni kan. This is your current. If you can see, this is your current. So, your thumb is your current. Kita buat pen ni macam current lah. Lepas tu, awak punya tangan tu grip current awak, grip pen tu. So, awak akan tengok you punya grip tu seolah-olah mengelilingi awak punya pen. So, that is the direction of the B. Kalau tengok kat sini lah. If you look at here, this is seolah-olah awak punya current, awak punya wire tu dekat tengah-tengah grips tu. So, from here, you can see that you punya yang dekat bahagian belakang tu, dia akan ke kiri, bahagian depan akan ke kanan. So, kalau kita lukis balik kat sini, you will have something like this. Bulatan lah, bulatan yang tepat. So, yang kat belakang ni dia akan ke kiri, yang bahagian depan ni dia akan ke kanan. So, kalau lagi nak lukis 2, 3 pun tak ada masalah. So, yang kat belakang ni akan ke kiri, yang kat bahagian depan dia akan ke kanan. Ni bahagian belakang wire. This one bahagian belakang wire. Yang ni bahagian depan wire. That's why yang bahagian depan ni saya lukis atas wire. Yang dekat bahagian belakang ni saya tak lukis lah. Dia melintas wire sebab dia dekat bahagian belakang kan. So it will look like your grip. Your grip macam ni kan. That is how you want to know that the direction of B. So this is the direction of B. Okay. Untuk wire yang ke bawah ni pula. Okay. Bayangkan this is your pen. Pen awak ke bawah. So awak letak ibu jari awak macam ni. Awak try grip your pen. So you will look like your grips tu. Dia macam awak punya what we call it as your B lah. Kalau tengok dia macam ni lah lebih kurang. So saya punya jari ni tak straight sangat. So bayangkanlah jari ni dia ke bawah. Jadi dia ke bawah. Jari saya ni ke bawah. So awak punya grip ni bahagian depan dia ke kiri, bahagian belakang dia ke kanan. So kalau kita lukis ni something like this. Yang bahagian belakang ni dia akan ke kanan. Yang bahagian depan dia akan ke kiri. Macam tu. Something like that. Right? So from here, we can say that this one is something like counterclockwise. Okay. Counterclockwise. Clockwise. Ataupun anti-clockwise. Melawan arah jam lah. So this one, you will see it is a clockwise. Clockwise. Alright? Boleh? Okay. Ada satu lagi keadaan where you want
to look it as this one kita tengok dia macam ni 3D kan. Sekarang kita nak tengok dia daripada depan. Contoh this is contoh ni wire, this is your wire. Kita nak tengok daripada sini. So awak punya Y ni seolah-olah berada di hadapan page awak. Contoh this is your paper kan. This is your paper and you have Z kat sini, X kat sini. So your Y ke depan. Kita tengok dia daripada macam tu. Kita nak tengok dia daripada itu. You will have something. Okay, saya tunjuk this one first. Okay, you have currents. You have current ke atas dan satu lagi current ke bawah lah. So apa jadi dengan current ni apabila kita tengok dia daripada atas? Okay, kita tengok daripada atas. So you have this pen as your current. You tengok daripada atas ni. Okay, you tengok daripada atas ni. Okay, kalau you tengok daripada atas, it's look like you look from this point of arrow ni kan. Arrow ni kan kalau ikutkan 3D dia something like that. Dia something like that. Okay. So bila awak tengok daripada atas, awak seolah-olah tengok ada bulatan. Lepas tu ada titik kat tengah ni. Nak panah kan? Nak panah kalau tengok daripada atas, you will look like something like this. So kat sini kita katakan your current is out of page. Out of page. Page ni maksudnya contoh you ada satu plate, something like this kan. Your plate, this is your paper. Kalau you tengok saya punya video, so this is your paper, this is your wire. So wire tu ke atas, kita tengok dia seolah-olah kita tengok daripada atas. So kita katakan dia out of the page, dia out of this paper. Dia macam tu. So kalau kita tengok daripada atas, you will have this something like this. Okay. Bila you ada macam ni, you nak tentukan dia punya B, sama juga kita guna hand rule tadi, which is kita letak awak punya thumb as your current, which is sekarang ni thumb awak keluar daripada page kan. So you ada something like this, you have your thumb macam ni kat atas. Oi. Okay. Keluar benda lain pula kan. You ada thumb macam ni. So you tengok dia punya awak punya curls of finger. Okay. This is thumb ni, tak nampak. Thumb ni dia ke atas. Dia out of page. So from here you will look like your curls ni, finger ni akan bentuk macam ni. So this is your direction of B. So dia akan bentuk ikut anak panah ni. So this one here, this one ke atas. So it is still anti-clockwise. Kesian ni kawan awak asyik keluar, masuk, keluar, masuk. So this one anti-clockwise, you anti-clockwise. Out of page punya current, this is current out of page. So your punya B will be anti-clockwise. It's still anti-clockwise kan? Right. So now dia ke bawah pula. Still juga you tengok daripada atas. Okay, you tengok daripada atas. So it is look like this is your plane. This is your page. Awak punya current ke bawah. So awak tengok daripada atas ni. Kalau you tengok arrow yang sebenar, kan? Arrow yang sebenar kan? Dia akan ada something like this. This is dia punya ni. Lepas tu yang kat bawah ni dia macam ada macam bulu-bulu tu kan. So kalau awak tengok daripada bawah ni, dia seolah-olah cross. Dia dibentuk oleh cross. Dia macam tu. So kalau you nak present anything yang into the page, sebab dia ke dalam kan. Kalau kita tengok this one, dia masuk ke dalam page, right? So kita panggil dia sebagai into the page. Current into the page. So bila current into the page, kita represent dia sebagai pangkah. Kita represent as pangkah. Right? So anything, lepas ni you akan selalu jumpa titik dengan pangkah ni, always akan jumpa. Sama ada dia represent magnetic field, kat sini dia represent current lah. Lepas ni you akan jumpa dia represent force, dia represent magnetic field. Okay, kita dah biasa. Atas is atas ke atas lah, anak panah ke atas, anak panah ke bawah, ke kanan dan ke kiri kan.
So from now on, kita akan ada out of the page dan juga into the page. Okay. Out of the page, dia present as bulat, titik. Kalau into the page, dia present bulat, pangkah. Dia masuk ke dalam, awak punya macam ni kan, dia masuk dalam screen saya ni. Dia masuk ke dalam screen. Alright. So if you have this one, sama juga, kita akan guna right hand grip tadi. Awak punya ibu jari ke bawah. So you will look at the grips. It will look like this. Okay, dia akan nampak macam ni. Anak panah saya, ibu jari saya hilang lah. Ibu jari saya ke dalam, ke bawah. Into the page lah. So you will look like the grip, something like this. So this is your B. This is your B. Ini B. This one is B dia ke sana. Okay, this is your B. So B awak untuk into the page will look like clockwise. Clockwise. B magnetic field line. For current into the page, awak akan ada clockwise. So kita tengok balik this one. Okay. You want to look at bahagian depan saja. So awak punya part CY tu out of the page. So something like this. Awak akan ada this is X, this is Z, this is X. Macam tu kan. So kita dah tengok tadi, dia adalah counterclockwise. So if you imagine here, this is my paper, this is my current. So current, kalau kita tengok dia akan anti-clockwise tu kan. So, kalau kita tengok daripada depan, dia seolah-olah awak punya B ni, magnetic field ni, seolah-olah keluar daripada page yang sebelah kanan ni, kanan saya. Kanan saya, kalau dekat this one, dia akan jadi kiri lah. Dia akan keluar daripada sebelah kanan saya ni, dia akan masuk ke sebelah kiri. Betul kan? Dia macam tu kan? So if I put it in the screen, something like this, tak nampak lah pula. Macam ni nak tengok ah. Macam ni nak tengok. Ni saya punya. Okay. Kalau awak tengok this one, seolah-olah dia macam ni. Dia akan keliling kan? Dia akan keliling this conteng-conteng saya punya kertas ni. So dia akan mengelilingi this pen. So dia seolah-olah keluar daripada sini. Macam tu kan? Dia keluar daripada page ni. Dia akan masuk ke sini. So you can say that you punya magnetic field ni dia keluar daripada sini kan? Dia keluar daripada sini. Maksudnya dia out of the page dekat sini. This is your B. Dan sebelah kanan ni dia akan into the page. Dia akan keluar, dia akan masuk. So if you compare this, if you compare with this one, seolah-olah kita ambil dekat sini lah. So di sini dia ke depan kan? Dia ke depan macam tu. So it is out of the page. Sorry. Dia out of the page. Right? Dia out of the page. Kalau kita tengok yang sebelah sini pula, if you can see that your B is ke belakang macam tu. Yang nak panah awak macam tu. So dia seolah-olah into the page. Ni kalau kita tengok daripada depan lah. Yang this one kita tengok dia as a 3D. This one kalau kita tengok daripada depan. So untuk current yang ke bawah ni, dia akan ada terbalik lah. Dia terbalik from here. So sebelah kiri dia adalah into the page. Sebelah kanan dia out of the page. Saya dah tertukar. This one is out of the page. Yang pangkah ni into the page. Yang titik ni out of the page. Dia akan keluar from here. Dia akan masuk here. Comparison with this one. So this one sebelah kanan dia akan seolah-olah keluar. Sebelah kiri dia akan masuk. Okay. Right. Okay. Now kita tengok pada a point. Okay. Tadi kita dah tengok this one is out of the page. This one is into the page kan. So awak nak cari B dekat satu titik sahaja.
Okay, dekat satu titik saja. You know that your magnetic field line tadi kita dah tentukan. Dia seolah-olah bulatan macam ni kan. Dan dia punya direction is clockwise, anti-clockwise. This one kan. Tapi kita nak dekat satu point ni sahaja. Seperti yang saya bagi tahu, awak punya direction of at a point is tangent to the magnetic field line. So yang ni kita kenali sebagai magnetic field line. This is line. So at a point, dia mesti tangent dengan awak punya circle ni. Seolah-olah macam tu lah. Dan kita tengok anak panah dia. Kalau kita trace on this circle, anak panah kat sini adalah ke atas lah. Ke atas macam tu. So this is your B. Your B at a point. Contoh point kat sini P kan. So point at point P saja, awak punya B is something like this. Okay. Ni dekat satu point lah. Yang tadi kita nak magnetic field line for overall. So this one kita nak tengok at one point sahaja. So from here pun sama. You will have magnetic field line awak bulatan. Tak cantik bulatan saya, tak apalah. So awak ada bulatan. Dan awak nak at this point. Contoh point P lah juga. P juga at point P ni. Kita dah tahu dia akan ada clockwise. Clockwise, something like this. So at point P, your arrow is something like this. Arrow awak ke atas macam tu. So you punya B magnetic field line, magnetic field dekat this point mesti kena tangent to the circle. Bila tangent, dan anak panah dia mesti follow the anak panah yang ada kat sini. So this is your B at this point. Okay, this is your magnetic field dekat this point. Okay, ni asing-asing. So if you have two wire, which is one is out of the page, satu lagi into the page, you ada this point. Contoh point M lah. Contoh saya letak sini point M. Then you nak dia punya total B at here. So you mesti consider kedua-dua wire. So yang pertama you akan ada I1 dan yang kedua saya letak dia sebagai I2. So if you draw something like this, bulatan besar kan? This is your magnetic field line for I1, and the other one is magnetic field line for I2. Okay, macam itulah. Awak lukislah cantik-cantik. So dekat sini, this is dikira sebagai radius lah. Dikira sebagai awak punya R1. Di sini sebagai R2. Okay. Okay. Dan awak punya B mesti tangent to the circle. Tapi nak lukis circle tu macam besar kan? Macam besar sangat. So kita akan ambil awak punya B is perpendicular to R. Ingat B awak mesti perpendicular dengan R. Which is here. Dia anti-clockwise. Dia ke sana kan? Dia anti-clockwise. You kena tahu macam mana nak determine. So, you punya anti-clockwise pula. Perpendicular, boleh ke atas dan boleh ke bawah kan? Tapi sekarang ni direction awak adalah ke atas. Sebab kita akan follow anti-clockwise punya untuk I1. Untuk I2 pula, sama juga. Perpendicular dengan R2 boleh ke atas dan boleh ke bawah. Tapi kita tahu anak panah untuk B here is upward. So you will have something like this. So this is B1. This is B2. So of course dia akan ada angle kat sini. So this is theta 2. This is theta 1. Okay. Okay, bila you ada something like this, you nak cari B total. Bila you nak cari B total ni, awak kena guna, saya buat summation B lah. Saya suka guna summation of B. So, bila awak nak cari summation of B ni, awak kena tambah B1 dengan B2 ni dalam bentuk components. Awak kena cari B summation of BX square tambah dengan summation of BY square. Okay. So, from here awak kena pecahkan dulu. X, awak kena ada X component. Dan awak kena ada Y component.
X component, Y component. So you will have B1, you will have B2. So B1 ni awak akan dapat B1 cos theta 1. Kalau tengok kat sini, B1X awak adalah ke kiri. So dia negatif. B1Y awak ke atas. So dia positif. Tolong saya tengok ada lagi yang tak mahir nak cari cos dengan sin ni. Dia buat atas ni cos, sin. Lepas tu bawah ni sin, cos. Macam tu terbalik. Tengok balik macam mana awak baca awak punya theta. So kat sini awak akan dapat B2 cos theta 2. This one is B2 sin theta 2. So this is how you want to solve for summation. Alright. Okay, habis pasal long straight wire. So kita tengok contoh PBL awak. This is just revision. Tengok contoh PBL. So it is said a current of 3 ampere flow in a long straight wire. So kat sini hint dia adalah long straight wire. Long straight wire. Dan dia suruh determine the magnetic field at a point of distance 5 cm from the wire. Okay, contoh sini, dia tak bagi tahu direction kan. So you can imagine it by yourself. You boleh terus je guna B, equation of B tu. Tapi saya nak explain juga. So you have a wire here. Contoh, the long straight wire. Lepas tu kita ambil current awak ke kanan. This is your current. So you can have any point keliling current ni as a dia punya point. Sebab dia nak jarak je kan 5 meter. So saya nak yang kat bawah ni. Contoh this one. This one is 5 cm. So saya nak point dekat sini. At this point. So point ni, if you look from the eye ni, kalau kita tengok guna right hand grip ni, you can see that your current is, your B is something from atas pergi ke bawah. Betul kan? Something like this. Atas pergi ke bawah macam tu. So, dekat bahagian atas ni, sorry. Okay, yang dekat bahagian atas ni, your B akan out of the page. Yang bahagian bawah ni, dia into the page. Seolah-olah dia macam tu. So, you boleh represent dia sebagai bulatan dan cross. So, this is your B at here. Okay, if you have some of the situation yang dia bagi gambar aja, this is how you determine the B lah, the direction of B. Right? Okay, so barulah kita cari dia punya magnitude, which is B is equal to, kita dah tengok tadi dia adalah mu naught I over 2 pi R. So R awak adalah 5 cm. This equation dia dapat daripada Ampere law. Dia dapat daripada Ampere law tadi. Tapi dia adalah dia punya, what we call it as derivation dia. So you can see that 2 pi R ni adalah awak punya circumference of the circles. Macam itulah dia ada kaitan lah. Saya tak nak tunjuk sebab tak penting pun. Awak just ingat for long wire, this is the equation. So, masukkan value, awak akan ada 4 pi darab 10 kuasa negatif 7. You punya current adalah 3. Dan you punya value adalah 2 pi dan R adalah 5 cm. So 5 cm you mesti tukar kepada meter. 0.05. Sebab apa kita nak semua dalam SI unit? Sebab nanti you punya unit for B ni, barulah kita boleh guna Tesla. Kalau current dan R ni dalam SI unit, B awak boleh guna dalam Tesla. So this one, tekan calculator, you will have your value. Okay. Dalam unit Tesla. Alright. Alright. Now, kita akan tengok situasi kedua.
where you have a circular current carrying loops. Macam saya cakap tadi, kat sini dia akan fokus on circular lah. Tapi your loop can have circular, your can have a square. Okay, that one kita akan tengok. But for a circular current carrying loop, awak boleh dapat your B as this equation. Where kat sini awak punya N adalah total of loops. Total of loops. So boleh dapat 2, 3 loops or more than that. Kemudian R ni adalah awak punya radius. Jangan tertukar. Kalau untuk straight wire, R kecil tu adalah distance. Untuk center of the loop, awak punya R adalah radius. Okay, R adalah radius. Dan kalau kita tengok kat sini, from the figure, you punya magnetic field line tu dia seolah-olah bar magnet. You seolah ada bar dekat tengah-tengah ni. So not dekat sini, short dekat sini. Not belah kanan, short belah kiri. Dan dia punya magnetic field line will look like this. However, we will consider only the center of the loop. Sebab apa? Dekat center ni, awak punya B adalah stronger. Paling tinggi. You have a strongest magnetic field dekat situ. So this formula is for the center. Center only. We will consider only center. Alright. So untuk direction of magnetic field ni, kita boleh guna dua. Which is sama macam yang tadi. Hand rule number 2 ataupun grip rule. But I will only show grip rule sahaja. Okay, saya tak nak confuse. Saya tak nak confuse. So saya nak guna grip rules. Where is your thumb is direction of B. Thumb is direction of B. Maksudnya awak punya curl tu, jari awak yang lain tu adalah direction of current. Okay. Itu sahaja untuk current loop. So we will look at something like this. Sama juga kita akan ada paksi, kita tengok macam tadi. This is Z, X dengan Y. So awak punya loop adalah seolah-olah macam tu. Dia duduk macam ni. Kan, dia duduk macam ni. Dan current dia adalah clockwise. This one is current clockwise. So you nak tentukan B dekat tengah-tengah ni. Sama ada ke atas atau ke bawah. Dia akan atas ke bawah je lah. Sebabnya kat tengah-tengah of the center sahaja yang kita nak tahu. So kalau tengok dekat gambar rajah this one, dah lari dah. Kita tengok balik. Saya copy balik. Okay, if you look at the center of the loop ni, kat bawah ni, awak akan perasan dia punya B tu straight je. Cuma sekarang ni kita nak tahu dia ke atas, kalau kat sini kanan kiri lah. Dia sama ada out of the circular loop ataupun into the circular loop. So this is what we want to determine. So you have this clockwise punya current. Dan kita guna grip ni, kita ikut awak punya current tu. So current tu ke mana? So current tu, contoh this one is your B yang awak nak tentukan kat tengah-tengah. So kita tengok current dia clockwise kan? So kita genggam dia mengikut clockwise. Dan kita tengok thumb awak ni ke mana? Kalau macam ni clockwise, thumb awak kan ke bawah. Okay. Okay, something like that. Okay, something like this. Awak genggam something dekat tengah-tengah ni dan awak tengok dia punya curl. So awak punya current ni, this current, dia akan follow lah. Yang dekat belakang ni, akan ke kanan, which is here, ke kanan. Yang bahagian depan akan ke kiri kan? Ke depan ke kiri. So this the same here. Cuma yang ni saya lukis dia macam tu. Something like here. Ni kat belakang. Ini belakang. Okay.
It's seolah-olah awak tengok daripada atas lah. Kalau macam ni kan, tengok daripada atas macam tu. Alright, so you can see that your thumb is downward. So this is your direction of B. This is your direction of B. So untuk current yang clockwise, dia punya direction of B adalah downward. Okay, B awak adalah downward. So kalau you have current yang anti-clockwise, you ada current anti-clockwise, current anti-clockwise. So current anti-clockwise sama juga. You imagine you have this pen as your B yang you nak tentukan. Dia adalah anti-clockwise, so you genggam dia macam seolah-olah arah anti-clockwise tu. Follow the current. You can see your thumb is upward. Your thumb is upward. Something like this. Okay, something like this. So you seolah-olah genggam pen dekat tengah-tengah tu. Then you can see that your current is flowing. Ni kita akan follow this one as your current. And you akan nampak thumb awak ke atas. So this is direction of B. Kalau kat sini, direction of B at the center of the loop is upward. Okay, so you have anti-clockwise. You akan ada current U. A current U anti-clockwise. So your B is upward. Macam itulah. So kalau you ada loop yang macam ni pun, you kena tahu macam mana nak tentukan dia punya B. Ke kanan atau ke kiri. Kalau dia melentang macam ni, B awak ke atas ke bawah. Kalau dia menegak macam ni, loop awak menegak macam ni, awak punya B akan ke kanan atau ke kiri. You must know how to determine. So saya tunjuk yang basic je. Yang satu lagi tu awak kena tentukan sendiri. Alright, what happen if we look the loop, awak punya circular loop ni, circle ni daripada atas. Okay, awak tengok daripada atas. So from here, kita tengok daripada atas, your current should be something like this. Still juga, your current is clockwise. Kan, clockwise. Current clockwise. Okay, dan kita ambil you punya grips, something like this. Okay, macam tu. Sebab kita nak curl tu, this curl mengikut awak punya current kan. So current dia clockwise. So awak punya curl ni should be clockwise. So your thumb is into, ke dalam kan. Dia ke bawah kan. So kalau kita tengok daripada atas, your thumb is into the page. So B awak kita lukis macam ni. At the center. So B is into the page. Ni kalau kita tengok daripada atas. Yang tadi tu, this one, kita tengok daripada depan. This one kita tengok daripada depan. So dia punya B sama ada ke atas ke bawah. Yang ni kita tengok loop tu from upward, daripada atas. So kita tengok B dia ke dalam. So this one you will have, your current is clockwise, anti-clockwise. So when you do a right hand grip, macam tu kan. You buat right hand grip you. Macam ni. This one. You buat macam ni. You will have this one is your current. Anti-clockwise kan. Dia follow. So you akan nampak your thumb is seolah-olah menghala ke you. Menghala ke arah awak. So kita katakan dia out of the page. So bila out of the page, kita represent as bulat dan titik dekat tengah. So this is, your B is out of the page. Okay. Alright, for B. Okay, for B, sebab B ni dia adalah vektor. So kita dah tahu ke kanan is positif, ke kiri is negatif. Atas positif, bawah negatif, right? So from here, into the page ni, dia seolah-olah ke bawah lah, macam ni kan. Macam yang sebelum ni, dia seolah-olah ke bawah. So we can say that B ni into the page, if you have into the page, the sign is positive. Sign dia positif. Untuk be out of the page, awak punya sign adalah negatif.
This one is negative. Dia sebab downward tadi kan. Dia seolah-olah downward, right? So, into the page, awak akan dapat negatif. Out of the page, awak akan dapat positif. So, kalau macam awak tengok this pen, saya tunjuk kat video ni kan. Pen dia keluar daripada sini, dia seolah-olah ke atas. Kalau dia into, dia seolah-olah ke bawah. So, dia negatif lah. So, that is another sign for your B. Alright? Untuk current tak ada masalah sebab dia scalar. So, ke atas ke bawah pun you can put it negative, positif pun. Kalau current you dapat negatif, direction dia je lah salah. Tapi untuk B, when you want to calculate, you need to consider it is either into atau out. Positif atau negatif. Kita tengok contoh. Okay, this one, dia kata two circular coil. Awak ada XY dan juga coil X dan juga coil Y. Okay, for this, the name of the coil is X and Y. Dia bukan X component, Y component Ingat balik. So, you will have coil X with radius of 5 cm. So, you ada radius of X which is 5 cm. Dan dia has 10 turn. Maksudnya N X awak, turn awak ada 10. Right? Dan untuk loop coil X, loop X, dia bawa current sebanyak 1 ampere. So, you have current untuk X sama dengan 1 ampere. Untuk coil Y pula, dia ada radius sama dengan 15 cm. Dan turn dia adalah 20. And what? 20 turn. Dan dia suruh awak cari what is the current and the direction of coil Y to produce a zero field at the common center. Dia ada center yang sama. Okay, dua-dua ni ada center yang sama. So, nak lagi jelas, kita lukis. So, you will have something like this. This is your, salah. Okay. Bayangkan, this is your X. Dan kita akan ada satu lagi, which is your Y. Both have the same center. So, kita adjust ni bagi dia center dia sama-sama. Ni macam tu kan. So, yang kat luar tu is your Y. Okay, Y. So, yang kat dalam ni, you punya X. Coil Y, coil X. Sebab Y radius dia lagi besar kan. So, dia nak add B here. B here, it can say that awak punya summation of B adalah 0. Ni kan dia nak. To produce a zero field at center. So, B awak ni adalah kosong. Jadi, tapi dekat X ada current. Which is current dia 1 ampere. So, dia tak bagi tahu direction. So, you assume je direction dia. Saya nak direction dia clockwise lah. This is clockwise. Clockwise. So, this is your current. So, when you have a clockwise current, you akan dapat your BX. Ni bukan X component B for coil X is downward. B for coil X is downward. So, this is your BX. Okay, that means your BX should be negative. Okay, BX negative. So, kita nak BY tambah dengan BX. This is vector BX sama dengan kosong. Now, your BY is equal to mu naught IY bahagi dengan, ada satu lagi, N ni, NY, mu naught I bahagi dengan 2R Y. This is R besar. Okay. Dan, your BX is downward, so kita letak negatif. Negatif, and X mu naught IX over to 2RX sama dengan kosong. Okey, kita nak dia sama dengan kosong. You can see that kalau kita nak kosong, BY awak mestilah opposite to BX. Barulah kita boleh dapat kosong kan? Betul kan? BY awak is positif, BX awak negatif. Baru awak boleh dapat kosong. So you can say that here, your BY is upward. Okay. If you draw this,
if you draw this, waktu you jawab exam ataupun soalan, you can say that you BY is upward. BY upward. Kalau awak lukis lah, awak tunjuk BX awak ke bawah, BY awak ke atas, so you can say your BY is upward. Tapi kalau awak tak lukis, awak jawab je, lepas tu awak nak bagi tahu direction of BY, you kena bagi tahu yang B, dia nak current. Dia nak current. So current here adalah I awak, IX awak adalah clockwise. So when your BY is upward, you can say that your current for Y is anti-clockwise. Tentukan guna hand grip. So IY awak adalah counter-clockwise. So you can say that your IY is counter-clockwise. Kalau awak lukis. Kalau awak tak lukis, awak cuma boleh cakap current tu same direction of IX ataupun opposite direction. So here IY should be opposite direction. Opposite IX. From here, kita selesaikan. Awak boleh potong, nanti awak pindahkan dia. Dia akan jadi NY mu naught IY sama dengan this one 2 RY sama dengan NX mu naught IX over 2 RX. So mu naught boleh potong, 2 boleh potong. So kita nak IY sekarang kan. So your IY should be equal to NX IX RY sama dengan sama dengan over NY RX. So NX awak adalah 10, IX 1, RY adalah 0.15 bahagi dengan NY awak adalah 20 dan this one is betul lah RY. So sini RX is 0.05. So you will get your IY, which is the answer is 1.5 ampere. Okay. Alright, I will proceed with solenoid. Okay, solenoid ni dia adalah straight wire tapi dia dibuat sebagai loop, several closely spaced loop. Beza dengan loop tadi, okay, untuk your loop, if you have contoh n equal to 5 loop kan. So you have 1, 2, 3 loops. So each loop will have different currents. Current yang datang daripada sumber yang berbeza. Contohnya dia datang daripada sumber yang berbeza. So you will have equation of loops. So 3. This is for loop. So equation of loop is B equal to N mu naught I over 2R. So current dia berasal daripada sumber yang berbeza. Walaupun current dia mungkin the value is same. Contoh 5 ampere kan. Semua dapat 5 ampere. Tapi the current is from the different sources. Okay. Untuk solenoid, dia adalah current yang sama. Dia from here, dia start from here, dia akan mengalir current yang sama. So that's the difference between solenoid dengan loops. You must remember that. Dalam soalan dia akan bagi tahu lah that one is solenoid ataupun loops. Alright. Dan solenoid ni sangat dikenali sebagai elektromagnet. Since it acts like a magnet when it carries current. Okay. Dan kita hanya akan consider magnetic field near the central axis. So central axis ni kita ambil yang bahagian dalam sikit ni sampai ujung sini. So this is the central axis. So kita akan consider this part sahaja untuk your syllabus. So this part nak cari dia punya equation adalah B equal to mu naught N over I. N kecil N kecil. Where N kecil ni dia adalah sama dengan N besar bahagi L. N besar ni adalah number of turn. Contoh kat sini, awak ada this one is as your L. Saya suka guna L besar. So kita tengok berapa number of turn dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So dia ada 16 number of turn, bermaksud N besar awak bersamaan dengan 16. So your N kecil should be 16 bahagi dengan length. That is the difference. Or you can say it as mu naught N besar I bahagi L. So length of the solenoid. Jangan tertukar. Okay. Then the direction of the magnetic field is determined by, sama juga yang tadi, tapi saya akan guna this one je, which is your thumb is your direction of B. So your curl is direction of I. Okay. We can make an electromagnetic stronger. Okay, kalau tengok daripada equation ni, you boleh kuatkan B, you can increase B by increase N. Number of N increase. Ataupun increase the current. I increase. Satu lagi, you boleh kurangkan L. Reduce L. Ataupun satu lagi which is dia di luar daripada equation ni, awak boleh tambahkan soft iron core. This one. Awak letak besi kat tengah-tengah. Core tu tengah lah kan. So soft iron. So awak letak soft iron dekat tengah-tengah solenoid tu, awak punya electromagnet will be stronger. Right? Okay. Sekarang kita nak tentukan bagaimana nak tentukan dia punya the direction of B. So awak kena ingat yang kita hanya consider bahagian tengah saja. So bahagian tengah ni kita nak consider kat mana dia punya B, direction of B, ke kanan atau ke kiri lah untuk this one. So here current masuk dekat sini, dia akan flow. So kita consider yang bahagian depan ni, where is bahagian depan adalah ke bawah. Kita tengok ke bawah. Ke bawah, dia ke bawah semua kan. So you imagine you have this pencil. So it is coming from the back. Macam ni kan, saya letak dekat screen. So dia from the back to the front. Seolah-olah dia daripada belakang pergi ke depan. So yang menghadap awak ni adalah jari awak. Jari awak yang ke depan. Yang ikut anak panah dia yang ke depan tu, ke bawah. So if you have this, okay, dia macam tu. So jari ni, yang bahagian depan ni akan follow yang current bahagian depan ni. So you will have your thumb to the right. Kat sini thumb awak ke kanan. So bila thumb awak ke kanan, maksudnya direction of B yang kat tengah-tengah ni adalah ke kanan. Kita consider kat tengah je tau. So bahagian tengah dia adalah kat dalam. And then you see from the current yang belah kanan ni, you tengok current dia akan flow ke belakang. Okay, so yang ni awak punya anak panah ke bawah kan. Dia punya bahagian depan anak panah ke bawah. So this one, kalau awak follow the circular this, you akan perasan you punya bahagian depan ni ke atas. Yang tadi ke bawah, yang ni ke atas. Okay, so then kita letak dia dekat screen, this one, pencil. Dia start from depan ni, dia akan grip ke belakang. So macam tu kan. So this one, yang ni adalah bahagian belakang. Bahagian belakang dia. So it's something like this. So dia datang daripada ni. Sorry, this one. Dia macam ni. Kita gripkan dia. Kita gripkan dia macam tu. So you can see that your thumb is to the left. Something like this. This one. So you will have, you genggam you punya solenoid tu. So solenoid awak akan ke kiri. Ke kiri Terbalik ni. Astagfirullahalazim. Kejap. Tapi betul dia. Betul lah, betul. Macam dalam gambar tu dia macam tu kan. So current awak pula. B awak akan ke kiri for this one. So this one is your current should be, your B should be ke kiri. Okay. Make sure awak tahulah macam mana nak buat ni. Practice sendiri how to find the direction of B. Okay.
Alright. Kalau kita tengok from a magnetic bar magnet, macam ni kan. So, dia keluar daripada sini dan seolah-olah masuk B ni macam ni kan. So, it is said that knot kat sini, short kat sini. So, awak boleh tahu yang solenoid awak ni, direction of B ni akan menghadap ke knots. This one, yang satu lagi akan jadi short lah. So, yang ni untuk sebelah kanan ni, awak punya knot adalah ke kiri solenoid dan short dia sebelah satu lagi lah. Macam tu. Tentu awak nak tentukan knot dengan short. So, dekat sini dia ada explain sikit. Dia kata kalau kita tengok dekat bahagian belakang ni, kita akan perasan current flow clockwise. So, kalau current flow clockwise, kita tengok kat sini kan. Current flow clockwise maksudnya dia adalah short pole. Kalau kita tengok from here, current akan flow anti-clockwise. So, it is not pole. Tapi bagi saya, kita tengok je lah nak panah dia. Kalau nak panah dia ke kanan ni, maksudnya sini not. Dan satu lagi akan jadi short lah. Alright. Okay. Now, we will see. This is just the summary. So, R awak ni adalah distance. This is R is radius. And here kita akan consider length. Okay. That the difference between three current carrying conductor. Alright. Now, kita tengok contoh. Awak ada 1200 turn small solenoid. Maksudnya N besar awak adalah 1200. Dan length dia adalah 1.5 meter. Dan dia suruh determine the current. What is I? And the solenoid to produce magnetic field of B is equal to 2 mt at a point on the central of the solenoid. So, dia nak yang tengah-tengah je. So, you have solenoid. Dia nak dekat bahagian tengah ni sahaja. Dekat bahagian tengah sahaja. So, kita boleh guna formula B equal to mu naught I N over L. Sebab dia dah bagi solenoid kan. So, you need to use this equation. So, your B is 2 times 10 to power of negative 3. Dan awak punya mu naught adalah 4 pi times 10 to power of negative 7. So, I yang kita nak cari, darab dengan 1200, bahagi dengan length adalah 1.5 meter. So, you will have your current as 2 ampere. Okay. Alright. This one, awak boleh try buat. I want to show the last one, which is, sebenarnya ada dua soalan ni. Tapi macam tak sempat. Tak bagi tengok this one. Dia kata the figure show a long conductor is placed near a loop current carrying current. So loop ni, this is I2. Saya letak I2, dia bawa dia sebanyak 1.2 ampere. Okay. Untuk current ni pula, if the straight carry 2.4 ampere. So di sini saya letak sebagai I1 sebagai 2.4 ampere. What is the field at the center of the loop? So dia nak kat sini kan. So you have something like this. This is your current. So current awak ke bawah. Okay, so dia nak somewhere here. Which is 4 cm tambah dengan 8 cm. So you will have your R is 12 cm kat sini. Okay, awak nak B kat sini. So this is I1. Kita nak B kat B1 kat sini. So you have downward. Bila you cari guna your thumb ni, you akan perasan you punya current here is out of the page. You buat ni, you buat current tu, you akan perasan you punya current here is out of the page. Out of the page, kita buat titik lah kan. So this is B1. This is your current out of the page dekat sini. So you have a loop pula. So your loops, kita tengok loops, nak cari kat tengah-tengah ni kan.
Dan your current in your loop is clockwise. Clockwise. So you guna grab hand read rule awak. Awak tengok you punya B is inward. Tengok balik. Your B is inward. So B kat sini adalah ke dalam. So B2. So you should have B1 is the outward kan. So dia positif. B2 is inward is negative. Awak nak total B. So B. That means you will have positive B1 and you will have negative B2. So this one awak akan dapat untuk B1 kita kena guna equation of current which is mu naught I over 2 pi R. Dan untuk B2 awak kena guna equation of loops which is awak akan ada kat sini mu naught N kan. N dia satu je so saya tak tulis N. Darab dengan I bahagi dengan 2R radius. Okay, beza dia berbeza. So you will have 4 pi darab 10 negatif 7. This is current 1, this is current 2. I1 awak adalah 2.4 bahagi dengan 2 pi. This is the distance here which is 12 cm. So, awak akan dapat 0.12. Tolak dengan 4 pi darab 10 negatif 7. Current 2 adalah 1.2 bahagi dengan 2 darab dengan radius of the loop which is 8 cm. Okay. Now kita cari value dia. 4 pi darab 10 kuasa negatif 7. 2.4 bahagi 2 pi 0.12. Tolak dengan 1.2 bahagi dengan 2. 0.08. So, awak akan dapat kat sini negatif. Negatif 5.42 darab 10 negatif 6 Tesla. So dia kata what is the field at the center. So dia tak bagi tahu dia nak magnitude sahaja kan. So maksudnya awak kena bagi tahu dua-dua. Magnitude atau direction. Magnitude dan direction. So kat sini magnitude dia adalah 5.42 darab 10 negatif 6. So dia punya direction adalah, so dia negatif kan? Negatif maksudnya dia into the page. B is into the page. Okay, B awak akan ke bawah. Okay, boleh terima? Alright, last. Yang ni saya hanya akan tunjuk. Lepas tu saya akan bagi jawapan akhir. Awak boleh try buat if you want to. Alright, saya akan tunjuk yang A sahaja. Alright, untuk A ni, you will have something, this is saya letak I1, this 2 is I2, and ni I3. Okay. Then this one, kalau kita guna right hand grips, awak akan dapat awak punya in here adalah clockwise kan? Counterclockwise. This one is counterclockwise. Yang ni pun sama, awak akan dapat counterclockwise. This one pun awak akan dapat counterclockwise. Alright? Okay, now untuk R1 awak adalah di sini. This is R1. R2 awak here. R3 yang ni lah panjang ni. So untuk dekat bahagian A, dekat A ni, awak punya B dekat A is perpendicular dengan R1 ni, which is dekat bahagian sini dia punya anak panah adalah ke bawah kan. So maksudnya you akan ada yang ke atas pun boleh, yang ke bawah pun boleh kan. Tapi sebab anak panah dia ke kanan ni, so maksudnya awak akan ada your B1 something like this. This is your B1. Okay. Untuk B2 pula, tengok anak panah here is ke kiri. So maksudnya awak punya perpendicular dengan R2 ni, awak punya B2 adalah ke bawah macam tu. So this is your B2. Dan untuk I3 pula, kita tengok this is your R. So perpendicular dia sama ada ke atas atau ke bawah lah. Tapi kalau kita tengok anak panah dekat sini, dia adalah ke bawah. So you will have something like this. This is your B3. This at point A. So you will have something like this.
This is your B2. This is your B1. And this is your B3. Okay. Kalau tengok kat sini, awak akan perasan awak punya sudut sini adalah 45 dan sini juga adalah 45. Right? Okay. So from here, awak kena cari guna X component dan Y component. Okay. Dan from here, awak akan dapat untuk point A, you will have something like B at A sama dengan 5.33 darab 10 kuasa negatif 5 Tesla downward. Dapat negatif lah kalau awak kira. Lepas tu untuk, sekejap ya, saya nak cari jawapan untuk the others. And B, awak akan dapat 20 mu T. Direction try cari. Untuk point C, awak akan dapat 0 Tesla. Okay.